di malam ni kita akan masuk hadis yang ke 1371 masih lagi dalam bab berkenaan dengan um, kewujudan azab kubur di sana ada pandangan dalam kalangan orang Islam yang mana mereka ni -Quran, tetapi mereka tidak menyandarkan agama ini kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka meletakkan kepercayaan sumber bagi agama Islam hanya al-Quran dan mereka menolak sumber agama ni daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan uh, kalangan ini apabila mereka menyandarkan fahaman agama mereka hanya kepada al-Quran antara uh, kesan daripada kepercayaan sebegitu tu menyebabkan mereka meletakkan tanggapan tidak ada azabnya kubur dengan alasan tidak ada di dalam al-Quran yang menjelaskan berkenaan dengan adanya azab kubur dan al-Imam al-Bukhari telah menjawablah kan hujah-hujah itu dan kita dah sebut dalam pembincangan kita dalam hadis yang ke 1369 yang lalu lah jadi uh, penjelasan daripada Al-Quran kita sudah jelaskan yang kita nukilkan daripada kupasan Al-Imam Al-Bukhari dan uh, hari ini kita akan bahas dari sudut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata dia wabihi bihi qala hadatsana Abdullah bin Muhammad. Dia ambil hadis ini daripada Abdullah bin Muhammad <coughs> lebih dikenali sebagai Abdullah bin Muhammad Al-Musnadi. Dia ni ambil hadis daripada guru yang bernama Sufyan bin Uyaynah. Dan Sufyan bin Uyaynah ni antara ulama hadis yang terkenal eh, pada zaman dahulu. Yang mana Sufyan bin Uyaynah ini dia ambil hadis daripada Hisham bin Urwah. Hisham bin Urwah ni adalah uh, cucu eh, kepada Asma binti Abu Bakar. Abu Bakar As-Siddiq ada anak perempuan nama Asma dan Asma ni suami ni nama uh, Azubir bin Al-Awam. Dua ni, dua ni dia ada anak yang bernama Urwah dan Urwah ni pula Urwah bin Azubir dan Urwah bin Azubir ni pula dia ada anak namanya Hisham. Hisham bin Urwah ni dia ambil hadis yang kita nak baca ni daripada bapak dia sendirilah. Dan bapak sendiri, bapak dia sendiri tu namanya Urwah bin Azubir, eh? mak dia Asma. Asma binti Abi Bakar dan Urwah bin Azubir ni dia ambil hadis ni daripada mak saudara dia sendiri. Mak dia Asma. Jadi Asma ni kakak kepada Aisyah. Jadi Aisyah ni isteri Nabi Wasallam. Jadi Aisyah kata, qalat kata Aisyah. Inna maqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam innahum la ya'lamuna al-an annama kuntu aqulu lahum haqqun. Wa qad qala Allah Ta'ala innaka la tusmi'u al-mauta. Rawahu al-Bukhari. Aisyah radhiyallahu anha berkata sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi ini ada berkata kata Nabi sesungguhnya mereka yang ini, ahli kubur sekarang ini benar-benar mengetahui bahawa apa yang pernah aku katakan kepada mereka dahulu adalah Nabi sallam pernah memberitahu tentang kebenaran aa, apa adanya kehidupan selepas daripada kematian jadi apabila mereka mati aa, barulah mereka mengetahui itu adalah benar kehidupan lepas pada mati itu adalah benar dan sesungguhnya Allah Ta'ala telah berfirman, sesungguhnya engkau tidak dapat menjadikan orang yang mati itu mendengar. Ha, kalau tengok pada ayat itulah kan ha, sesungguhnya kamu Muhammad tidak boleh menjadikan orang mati itu mendengar. Eh macam mana eh kupasan hadis ni yang kita akan perincikanlah satu persatu. Hadis ni di dalam bab azab kubur eh ha, dalam riwayat al-Imam al-Bukhari. Okey kita tengok dalam syarah matan eh Aisyah berkata, Aisyah bagi tahu dia kata um, asal cerita adalah eh? kalau kita tengok asal ceritanya. Asal cerita ni adalah berkait dengan um, apa ni Berkait dengan seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Umar. Abdullah bin Omar radhiyallahu anhu anak kepada Sayyidina Omar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Jadi Abdullah bin Omar ni dia ni ada buat statement lah eh. Jadi dalam statement dia dia kata dia dengar Nabi sallam ni ada berkata kan. Ha, uh, jadi Aisyah ni diberitahu berkenaan dengan apa yang telah disebut oleh Abdullah bin Omar. Abdullah bin Omar ni dia bagi tahu yang dia ni ada dengar Nabi sallam berkata iaitu innal majita yu'adzabu fi qabrihi bibuka'i ahlihi And, sesungguhnya orang yang mati itu akan diazab di dalam kuburnya dengan sebab ahli keluarganya menangiskan dia. Jadi kalau ada seseorang tu mati, ahli keluarga dia menangiskan dia, makanya orang mati itu diazab di dalam lubang kubur. Itu hadis yang didengari oleh Abdullah bin Omar daripada perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Abdullah bin Omar cakap aku dengar begitu daripada Rasulullah, SAW, berita tu yang cerita hadis tu sampai kepada uh, Aisyah radhiyallahu anha. Jadi Aisyah ni bila dia dengar orang bagi tahu kepada dia yang Abdullah bin Umar kata macam tu tu, makanya Aisyah ni kata wahala, kan? Wahala. Eh silap tu dia. Wahala ni silap lah. Kan? Abdullah bin Umar itu telah tersilap. Inna ma qala Rasulullah sallam, ya Nabi sallam sebut sebenarnya macam mana? Kan? dia tu salah faham tu sebenarnya. Nabi sallam bukan kata macam tu. Kan? Yang Nabi sallam cakap ni adalah innahu la bi khati'atihi wa dhanbihi. Sesungguhnya orang yang mati itu diazab dengan kesalahan dia dan dosa dia dia kena azab ni sebab dosa dia lah eh, tak ada kait dengan orang lain ha, gitu. tidak ada kaitan dengan ahli keluarga dia kalau dia kena azab tu sebab dia lah ahli keluarga dekat uh, dunia tu duduk menangis tu tak ada kaitan wa inna ahlahu la yabkun alaihi al'an cuma nya masa dia diazab di dalam lubang kubur dengan dosa dan kesalahan yang dia lakukan itu sedang molek kan eh, sedang elok pada ketika itu tu ahli keluarga dia sedang menangis ha, dia maknanya dua isu berbeza tu satu isu orang itu diazab kerana ahli keluarga menangis ada pula satu lagi isu orang tu diazab kerana dosa dia. Cuma masa kena azab tu ahli keluarga ada, duduk tengah menangis. Ha, macam tu ni dua keadaan berbeza. Maksudnya ahli keluarga menangiskan untuk si mati itu tidak memberi kesan kepada si mati. Ahli keluarga menangis tu apakah menyebabkan ahli keluarga menyebabkan si mati tu akan diazab? Tak, bukan macam tu. Ha, tu kata Aisyah radhiyallahu anha dia pun betul balik. Salah faham Abdullah bin Omar radhiyallahu ha, anhu eh, gitu. Jadi nah, kalau kita tengok dari konteks tu sebenarnya um, apa yang yang Aisyah cakap tu bertepatanlah. Sebab dalam al-Quran Allah Taala ada kata la taziru waziratan wizra ukhra seseorang itu tidak akan menanggung dosa orang lain. itu ada disebut di dalam al-Quranlah. Jadi kita fahamlah kat situ kan. Bahawasanya dalam hadis ni dibetulkan kesalahfahaman Abdullah bin Omar yang membetulkan itu adalah Aisyah radil anha isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma kalau kita tengok lagi Aisyah radil anha ni ada menambah sikitlah. Wa zakka misla qawlihi inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama alal qalib wa fihi qatla badrin minal musyrikin Faqala lahum maqala innahum la yasma'una ma aqulu. Inna maqala innahum al-an la ya'lamuna anna ma kuntu aqulu lahum haqqun. Thumma qara'at innaka la al-mauta Wama anta bi musma'in min man fi al-qubur. Yaqulu hina tabawwa'u maqa'idahum min an-nar. Ha ni Aisyah kata. Dalam hal itu ini kekeliruan tersebut adalah seumpama kata-kata beliau, eh? iaitu bahawa Rasulullah telah berdiri di tepi perigi Khalid. Ha, nah, yang ini kita ada cerita dah dalam percangan kita semalam. Itu apabila orang-orang kafir mati dalam perang badar tu Mayat mereka ni tidak ditanam Mayat orang kafir tu lah tidak ditanam macam mayat orang lain tu Tapi ada satu telaga dipanggil Al-Qalib kan? Al-Qalib ni asal maknanya telaga buta Jadi mayat-mayat kafir-kafir yang mati dalam perang badar tu Dihumban dalam telaga tu lah Faqala lahum maqala Maka Nabi Sallam ni berkata eh, Nabi pun nak no, kepala lah panggil apa jenguk eh, kan? Nabi Sallam pun jenguk Masa tu Nabi Sallam ada berkata lah kepada mereka And, ya fulan bin fulan, ya fulan bin fulan. Lepas tu Nabi Sallam ni bagi tahu, "In apakah kamu wahai kafe kapis sekalian yang dah mati ni, uh, mendapati bahawasanya janji Tuhan kamu adalah benar. Dan janji Allah Taala itu adalah benar." Jadi bila Nabi Sallam cakap macam tu tu, uh, menyebabkan um, ada di kalangan sahabat Nabi lah. Sahabat Nabi kalau kita tengok dalam hadis ni yang bertanya itu adalah Sayyidina Umar. Umar lah "Macam mana kamu boleh bercakap dengan orang yang dah mati? Macam mana kamu boleh bercakap dengan uh, Jifah? Jifah ni bangkai." Kan? Uh, Sayyidina Umar kata, Eh, kamu cakap dengan bangkai ni. Ya. Uh, lagu mana ya? Eh? Uh, bangkai ni bukan bangkai binatang. Merujuk pada orang kapi yang dah mati. Itulah. Jadi Nabi Sallam ni pun beritahu. Innahum la yasma'u nama akulu. Nabi kata, sesungguhnya mereka itu mendengar apa yang aku perkatakan. Dan Nabi Sallam sebut. Innahum ala'an la ya'lamu na'an akun tu'akulu lahum haqun. Nabi beritahu lah kepada para sahabat. Nabi kata, orang kapi yang dah mati tu, ha, hari ni dia orang tahu apa yang aku kata dulu ni adalah benar. Dulu aku kata dah. And kita ni ada kehidupan lepas pada mati. Eh, diorang tak percaya. Diorang ni tak percaya. Ha, maka, hari ni, ha, diorang tahulah. Ha, tu kata Nabi SAW. Dia bukan semata-mata Imam Bukhari, buat hadis ni. Hadis ni banyak diriwayatkan dalam kitab-kitab hadis. Kalau kita tengok dalam kitab-kitab hadis ni, hadis ni ada juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari di tiga tempat. Imam An-Nasai di satu tempat. Imam Ahmad di dua tempat. Ha, kalau kita tengok dalam kitab-kitab hadis lah. And, ha, tiga tempat Imam Bukhari riwayatkan iaitu dalam bab Qatli Abi Jahlin. Bab pada menjelaskan berkenaan dengan kematian Abu Jahal kan? Abu Jahal mati dalam perang kan Begitu juga dalam hadis yang ke-3878 Juga tajuk yang sama Dan hal yang kita baca adalah berkenaan dengan azab kubur Adanya azab kubur Kalau tengok dalam riwayat an nasai disebut dalam arwahul mu'minin Nabi SAW menjelaskan berkenaan dengan nyawa-nyawa uh, orang beriman yang lain tu ada disebut dalam Musnad Ahmad lah. Apa pengajaran eh, yang kita boleh ambil eh, Jadi yang kita baca, baca ni. Hadis ni yang pertamanya kita nampak eh, apabila di meriwayatkan sesuatu hadis dan tersilap terus diperbetulkan oleh sahabat Nabi yang lain. Dalam kes ni, Abdullah bin Omar ni dia boleh tersilap semasa dia meriwayatkan hadis. Masa dia meriwayatkan hadis tu tersilap. Jadi silapnya itu telah diperbetulkan oleh sahabat Nabi yang lain. Eh? Ha, nah, ini memang pernah berlaku sebenarnya. Dia bukan. Sebab itu dalam tradisi pengajian ilmu hadis ada satu dia panggil manhaj kritik matan hadis. Manhaj kritik matan hadis. Anda punya kajian PhD anda tajuk ni lah. Uh, antara hujahan yang mengatakan adanya kritik matan hadis. Kes macam ni lah. Dan case itu macam mana Abdullah bin Omar ada meriwayatkan suatu hadis. Lepas tu terbukti mata dia tu tersilap. Makanya diperbetulkan oleh sahabat Nabi yang lain. Yang dalam case ni yang perbetulkan itu adalah Aisyah Radul Anha. Dan Aisyah perbetulkan tu adalah dengan menyokong dengan sumber-sumber daripada Al-Quran. Right? Dia bagitahulah, dia kata, uh, kalau lah kita letak logiknya, si mati itu dia azab kerana orang hidup nangis. Jadi macam mana pula ayat Al-Quran ni. Allah Ta'ala kata, لَتَزِرُواَ زِرَةٌ لِلْعِزَرَةُ أُخْرَى Itu tidak akan menanggut ha, Nampak? Kan itu hujahannya sebenarnya macam mana Aisyah radhiallahu anha isteri Nabi SAW ni dia boleh perbetulkan dan perbetulan dia membetulkan itu kerana didokong dengan hujahan Al-Quran. Hadis dan juga hadis-hadis -hadi yang lain lah. Ha. Eh, ini boleh berlaku. Ini memang boleh berlaku. Jadi kalau orang belajar ilmu hadis, perbincangan ni dalam satu tajuk dia panggil manhaj kritik matan hadis dia panggil. dan itu memang tesis PhD lah. Tesis PhD Anak pasal ilmu ni lah. manhaj kritik matan hadis. Itu satulah. Yang keduanya, kalau kita tengok dalam hadis ni, um, sesuatu hujahan daripada hadis Nabi SAW itu, ada dokongan daripada Al-Quran. Ada dokongan daripada Al-Quran. Kan? Yeah. Dia memang kalau kita, ni orang belajar dia tahulah. Kalau orang tak belajar dia tak jumpa kan. Kita ni kalau jumpa satu hadis. Sebenarnya secara terhadap hadis tu sebenarnya asasnya sudah disebut dalam Al-Quran. Kan? Yeah. Kita baca satu hadis. Hadis tu dia bukan semata-mata. Hadis sebenarnya. Kandungan dia tu sebenarnya mendukung terhadap apa yang sudah ada di dalam Al-Quran. Sebab itulah kita orang ahli sunnah wal jamaah ni letak satu apa satu tanggapan. Sifat bagi hadis ni lah menjelaskan kepada Al-Quran. Sebab bagi hadis ni menjelaskan Al-Quran. Kalau orang ni tak baca hadis, dia tak boleh faham Al-Quran dengan elu. Dia tidak boleh faham Al-Quran dengan elu. Eh, jadi kita nak faham Al-Quran dengan betul ni, perlu kepada hadis Nabi SAW. Sebab dalam dunia pada hari ni, dah ada orang yang dia ni nak berpegang dengan Al-Quran tapi tak nak hadis. Kan? Uh, yang dulu orang panggil sebagai anti-hadis. Um, kan? Jam Jemaah Al-Quran Malaysia. Ada. Eh, yang mula-mula sekali yang memperkenalkan pemikiran itu tu adalah Pak Kasim. Kasim Ahmad. Dia perkenalkan ada bantahan lah pada ketika itu terhadap fahaman itu dan sebenarnya fahaman itu dia bukan ada di Malaysia aja dia bukan bermula daripada Pak Kasim je dekat sebelum tu dah ada dah beberapa tokoh-tokoh di Arab ada dah sebab tu kalau kita baca tradisi Islam ni ada satu buku satu kitab nama kitab tu adalah Fajrul Islam Fajrul Islam Fajrul Islam, Islam ni ditulis oleh seorang tokoh namanya Muhammad Amin nama dia Muhammad Amin dia ni antara yang memperkenalkan idea kita ni jangan pakai hadis kita kena pakai Quran Eh, dia bagi Quran hadis tak nak pakai. Dah ramailah ulama bantah kitab tu. Antara ulama yang bantah kitab tu lah Dr. Said Ramadan Al-Buti. Kan eh, Dr. Said Ramadan Al-Buti dia bantah. Ha, buku tu lah kitab tu. Kan eh, mengatakan tak betul dengan hujahan 1 2 3 4 dan sebagainya lah eh. Ha, jadi kita nampak kat situ fahaman yang menggambarkan bahawasanya nak pakai Quran tak nak pakai hadis memang ada. Dulu dah ada, sekarang pun ada. Zaman Imam Bukhari pun dah ada dah. Zaman Imam Bukhari tu pun dah ada. Yang sekitar lebih kurang 200 hijriah selepas wafat Nabi SAW. Kita ni pula maksudnya fahaman ni dah ada ni lebih seribu tahun dah. Dah ada dah fahaman tu. Dan cuma dia merebak-merebak. Oh, sebab kita pun ada lah. Oh, fahaman ni dia berkembang tak? Dia berkembang-kembang. Maka adalah dipanggil golongan ini mereka mengatakan mereka ni adalah golongan Millah Ibrahim. Millah tu Ibrahim. Ha, dia daripada uh, tak percaya pada hadis, hanya percaya pada Quran, kemang kemang kembang jadi milah Ibrahim. Milah Ibrahim ni Abrahamik. Kan? Dia kata fahaman dia orang ni ambil daripada ajaran Nabi Ibrahim AS. Makanya dia orang kata bila sebut Ibrahim AS, maka ada anaknya nama Isa AS. Ada anak ni namanya Ismail AS. Jadi daripada Isa itu ada Nabi namanya Nabi Yaakob AS. Lepas tu daripada Nabi Yaakob ni bawa-bawa jumpa Nabi Musa AS dan Nabi Musa ni ada Taurat. Kan? lepas tu lepas daripada tu datang pula satu Nabi namanya Nabi Isa AS ada Injil. Ada Taurat dan Injil. Eh, kan? lepas tu Halik Ismail AS ni datang Nabi Muhammad ada Al-Quran Jadi kita ni nak tafsirkan Quran Kita kena guna Taurat Injil ha, Kepercayaan ni Jadi Taurat Injil tu kita nak cari mana ha, Kita tanya soalan tu nak cari mana Taurat Injil ni eh, Sebab uh, Taurat Injil ni yang sebenar-benarnya dah tak ada dah Semua yang ada ni telah diselewengkan Yang kita namakan perjanjian lama, perjanjian baru Bible tu kan Oh diorang kata sebenarnya Bible tu Itu Taurat Injil lah Jadi kita kena pakai Eh kita kata mana boleh And eh, sebab apa? Sebab Taurat Injil ni telah diselewengkan Yang jadi Bible tu, Bible ni asalnya adalah Taurat Injil yang diselewengkan Oh dia kata tak betul, itu tidak diselewengkan Kita kata ada dalam Quran sendiri, Allah Ta'ala ada kata bahawasanya Taurat Injil telah diselewengkan Iaitu ayat Quran dalam surah Al-Baqarah Allah Ta'ala kata فَوَيْلُ لِلَّذِينَ يَقْتُبُونَ الْكِتَابَ بِعَيْدِهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عَيْدِ اللَّهِ لِيَسْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا Celakalah mereka yang telah tulis kitab dengan tangan mereka sendiri Kemudian mereka mendakwa itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalilnya Oh dia kata dalam ayat tu tak sebut siapa mereka. Quran hanya sebut celakalah mereka. Mereka je tak sebut Yahudi dan Nasrani. Ha oh, ini masalah dia orang, dia orang ni orang yang Nak uh, bahas al-Quran tapi dia orang tak belajar ilmu bahasa al-Quran. Dia tak belajar bahasa Arab. Dia kaedah dia bila sebut mereka dia ada mereka, dia ada dia kan. Dia panggil kata ganti nama. Kata, kata ganti nama ni dalam bahasa Arab dipanggil dhamir. Dhamir ni mesti tempat kembali. Dia kena tengok ayat sebelum sebelum sebelum. Bila kita tengok ayat sebelum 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 kita akan jumpa satu ayat yang Allah Taala kata ya bani Israel. Wahai bani Israel. Maksudnya adalah. ah ha, tu masalah. Lepas tu dia orang ni, atau ha, masalah jahil. Kan? Nak baca Quran, nak tafsir Quran tapi tak reti ilmu bahasa Arab, tak faham ilmu Nahu, tak faham ilmu Sorah, tak faham ilmu Balaghah. Dia ada kaedah dalam uh, melihat Al-Quran kan? Jadi, Jaga tafsiran tu akan jadi slewing lah. Eh, jadi akan uh, apa tak kena. Tidak bertepatan dengan kehendak Al-Quran. Tidak bertepatan dengan kehendak dan maksud yang dikendaki oleh Allah Subhanahu SWT. Maka kita kena baca Quran. Kita kena ada ilmu Al-Quran. Dan satu lagi adalah kena ada hadis Nabi SAW. Barulah kita faham. Contoh, kalau kita ni tak uh, berpaut kepada hadis Nabi SAW. Contohlah kita buat hadis Nabi SAW. Kita baca Al-Quran. Eh, Jangan kamu campakkan diri kamu kepada kebinasaan. La tulku bi'aidikum ila tahlukah. Janganlah, kamu campak diri kamu kepada kebinasaan. Kalau orang tak belajar ilmu hadis Nabi SAW, dia akan kata ayat ini ini adalah halangan daripada kita pergi berperang. Sebab kalau kita pergi berperang, itu telah mencampakkan diri kepada kebinasaan. Tapi kalau kita pergi kepada hadis Nabi SAW, kita tengok pada hadis Nabi SAW, rupa-rupanya hadis ni, ayat Quran ini menjelaskan berkenaan dengan orang yang tak pergi berperang. Jadi bila orang tu tak pergi berperang, maka Allah Ta'ala kata, jangan kamu campakkan diri kamu kepada kebinasaan. Itu layak tu. Jadi di situ kita terpaham bahawasanya, apabila kita sebut Al-Quran, dia kena ada cara nak menafsirkan Quran antara benda penting tu adalah hadis Nabi SAW. Ha, penting lah ha, tu hadis. Jadi, um, ada di kalangan manusia ni, dia hanya berpaut kepada Al-Quran. Dia tidak mahu kepada hadis Nabi SAW. Pada zaman Imam Bukhari ni, Dah ada satu fahaman yang dia percaya kepada Al-Quran. Dia tak percaya kepada hadis ni. Dia buat keluar satu kefahaman, satu kepercayaan tidak ada azab kubur. Ha, dan hujahan berkenaan dengan adanya azab kubur ni daripada Al Quran dah ada dah. Masalah dia orang bodoh tu cerita lain. Dia orang tak erti tu cerita lain. Dia orang tak faham tu cerita lain. Ini dah ada. Dan semua tu telah dijawab oleh Al-Imam Al-Bukhari. Ini kita kena tengoklah lah. Kupasan anak dalam hadis yang ke-1369 yang lepas. Dan hari ni kita baca hadis yang ke-1371. Eh. Di sini telah sabit hadis-hadis hadis yang menyokong pandangan jumhur. Seperti sabda Nabi Sallam, Innahu la yasma'u khafqa ni alihim. Orang mati ni dia boleh dengar tapak kasut kita. Eh, ada dalam hadis Nabi Sallam. apabila orang tu mati, lepas tu di tanah lubang kubur, lepas tu si hidup ni dia pergi. Dia pergi tu dengar tapak kaki tu kan. Dia dengar tapak kaki dia. Uh, lepas tu ada hadis lain pula, Nabi Sallam kata, takhtalifu adla'uhum li dhammatin, li qabri. Eh, ni husuk manusia ni boleh berselisih. And, eh, dia panggil himpitan kubur. Itu ada eh, dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa lagi? banyaklah kalau kita tengok sebab tu kalau kita pergi kepada hadis Nabi Sallam yang menjelaskan berkenaan dengan adanya azab kubur tahapnya mutawatir tahapnya adalah mutawatir jadi kalau tahap mutawatir maknanya kalau ada orang menolak ia tu boleh merosakkan akidah dia lah hari yang kita baca ni adalah hadis sahih diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i dan juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal habis wallahu taala banyak hadis yang kontradik dengan Quran tak ada sebenarnya kontradik ni bukan antara Quran dengan hadis kita faham tu yang kita faham tu salah. Kan. Kita faham Quran, kita faham hadis dalam kerangka yang salah. Yang tu kena baca, tesi PhD-an anda. anda dah hulah panjang lebar dah. Anda dah menjelaskan dakwaan tentang kontradik Al-Quran dan hadis ni berlaku ataupun tidak. Sebenarnya berlaku tu apakah Quran itu dengan hadis tu bercanggah ataupun sebenarnya kita je tak faham hadis tu. Kan. Sebab masalah kita, kita tak faham hadis, kita hanya faham separuh, kita tak faham konteks. Jadi tu yang menyebabkan nampak bercanggah. Kena belajar ilmu hadis tu. Baca ilmu hadis baca sepatah tu kata oh, kontradik ah ha, yang tu masalah jahil kita tu bukan masalah Quran hari tu masalah kita kalau ada yang kontra ni lazimnya ni, cuba tengok sanad ha cuba cek sanad kan eh, anda banyak dah anda dekat facebook anda tu banyak kali dah anda nukilkan beberapa hadis, hadis palsu yang datang yang mata ni kelihatan bercanggah dengan hmm, al-Quran eh, anda pun buat kajian banyak anda tengok hadis eh pelik ni eh dengan Quran cuba cek sanad palsu kan eh, dhaif eh. tasauq itu adalah kerendahan dirimu dibandingkan dengan orang lain Tasawuf itu adalah tidak membalas kedengkian orang lain. Tasawuf itu adalah kesadaran diri untuk melepas keakuan. Bahwasannya engkau hanyalah bangkai yang diberikan nyawa oleh Allah. Tasawuf itu adalah kata aku, kamu, dan kita sudah tidak ada karena yang ada hanyalah gusti saja tinggi mulia Allah azza